Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, saya nak beritahu ada berita yang sangat gembira. Berita baik pun ada, berita tak baik pun ada. Tetapi hari ini saya sangat gembira kerana kedua-dua belah pihak, iaitu pihak Barisan Nasional begitu juga dengan pihak PAS, mereka sudah sepakat menolak Tun Dr. Mahathir. Hari ini apa yang berlaku, tuan-tuan? Hari ini disebabkan Tun Dr. Mahathir mendapat sokongan daripada Sarawak, mendapat sokongan daripada Sarawak, beliau tiba-tiba mencadangkan supaya diwujudkan unity government di antara UMNO, PAS, DAP, PKR, PPBM, begitu juga dengan PAN, unity government bersama ni. Dan Alhamdulillah tuan-tuan, kita lihat tadi semua MP-MP daripada PAS dan semua MP-MP daripada Barisan Nasional telah sebulat suara menolak unity government yang diminta oleh Tun Dr. Mahathir, dan mereka juga tuan-tuan menolak permintaan Tun Dr. Mahathir. Apa permintaan Tun Dr. Mahathir, tuan-tuan? Puaka ni, saudara. Saya nak beritahu saudara, Tun Dr. Mahathir meminta supaya beliau dibenarkan untuk membentuk kabinet, yang beliau pilih sendiri, bukan mewakili parti-parti. Maknanya walaupun hari ini kita tahu UMNO parti yang terbesar yang berada di dalam pakatan yang mereka nak wujudkan ini, begitu juga dengan kedudukan yang kedua terbesar PKR, maka dia nak membentuk kabinet bukan mewakili parti. Maknanya dia nak pilih sendiri menteri, tidak semestinya menteri itu datangnya daripada parti-parti politik. Jadi saya mengharapkan bahawa mulai hari ini semua rakan-rakan komponen Barisan Nasional dan juga semua rakan-rakan komponen PAS, daripada rakan PAS, kita sama-sama buat solat hajat. Kita mendoakan semoga ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, selepas selesai menemuduga semua ahli-ahli parlimen, baik daripada Pakatan Harapan, begitu juga daripada PAS dan juga Barisan Nasional, akhirnya mengambil keputusan untuk membubarkan parlimen. Saya nak beritahu tuan-tuan, bila kita berjaya membubarkan parlimen, kita Barisan Nasional dan juga PAS, kita boleh membentuk kerajaan tanpa perlu kita ambil kisah pasal DAP, tanpa perlu kita ambil kisah pasal pasal Anwar, begitu juga dengan pasal Tun Dr. Mahathir. Jadi itu yang ingin saya laporkan. Alhamdulillah saudara, ini satu perkara yang baik, satu kesatuan kita kembali hari ini. Alhamdulillah saya hari ini menyatakan sokongan padu kepada rakan-rakan PAS, begitu juga dengan rakan-rakan daripada Barisan Nasional yang akhirnya telah membuat keputusan yang sangat tepat, sangat tepat menolak Tun Dr. Mahathir dan menolak rancangan membentuk kerajaan unity government bersama dengan DAP. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.